Keputusan Kabinet mengenai pembaharuan lesen operasi kilang nadir bumi Lynas dicapai secara kolektif. Bagaimanapun, Menteri Tenaga, Sains, Teknologi, Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bin menegaskan pendirian beliau dalam isu Lynas kekal sama. Lynas perlu mengemukakan perancangan bagi pembinaan kemudahan, proses pemecahan dan larut lesap di luar negara. My views on Lynas remain the same as what I have previously mentioned. I have also conveyed my view to the cabinet and supported by the DAP ministers. But this, the one that is announced by AELB yesterday, is the final decision of the cabinet, which we have to abide to collectively. Lembaga Pelesenan Tenaga Atom LPTA memperbaharui lesen operasi Lynas Malaysia Sendirian Berhad selama 6 bulan dengan bersyarat. Perkara itu diputuskan setelah Kerajaan Persekutuan Australia dan Kerajaan Negeri Western Australia memaklumkan kepada Malaysia bahawa penghantaran balik sisa buangan radioaktif WLP Lynas ke negara itu tidak akan diterima. Lynas perlu mengemukakan perancangan bagi pembinaan kemudahan, proses pemecahan dan larut lesap di luar negara. Ia bagi tujuan memindahkan proses tersebut yang kini dijalankan di lojinya di Gebeng, Kuantan, keluar dari Malaysia. Kemudahan proses pemecahan dan larut lesap itu perlu dibina dan mula beroperasi dalam tempoh 4 tahun dari tarikh sah lesen. Lynas juga diminta mengenal pasti tapak spesifik untuk pembinaan kemudahan pelupusan kekal PDF dan hendaklah mengemukakan kebenaran secara bertulis daripada kerajaan negeri.